Hai, nama saya Edwin Yongji, Nominatrix 27 DAG 20F2024. Apakah itu ideologi Songsang? Ideologi Songsang merupakan sistem kepercayaan yang menjadi asas kepada tingkah laku seseorang. Pada lazimnya, ia merujuk kepada set kepercayaan yang menggerakkan sesuatu penggerakan politik dan sosial. Ideologi Songsang adalah merujuk kepada fahaman atau perbuatan yang menjalinkan hubungan sesama jantina antara lelaki dengan lelaki dan juga antara wanita dengan wanita. Ideologi Songsang itu lebih disifatkan sebagai gejala sosial lesbian, gay, bisexual, dan transgender yang disingkatkan kepada LGBT. Seperti yang kita dapat lihat, ideologi Songsang atau pemahaman yang tidak betul terhadap sesuatu perkara semakin menjadi-jadi, seperti cendawan tumbuh selepas hujan dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Ideologi Songsang merangkumi berbagai aspek. Sebagai contoh, aspek yang paling penting adalah rohani dan emosi. Antara ideologi Songsang yang sedang berlaku di negara kita adalah LGBT, dukun, ajaran komunisme, rusuhan, dan liberalisme dalam sistem demokrasi. Terima kasih, itu saja dari saya. Sekarang saya serahkan rekan saya untuk terangkan selanjutnya. Terima kasih. Sebelum saya memulakan pembentangan saya ini, izinkan saya untuk memperkenalkan diri. Nama saya Patrice Everdeen dengan nombor metrik 27 DAG 20F2018. Dalam bahagian saya ini, saya akan membentangkan tentang isu ideologi Songsang. Ideologi Songsang adalah pemahaman yang tidak betul terhadap sesuatu perkara semakin menjadi-jadi seperti cendawan tumbuh selepas hujan dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Hal ini terjadi akibat kurangnya penghayatan agama atau kurangnya didikan ibu bapa dalam diri seseorang itu. Oleh itu, isu atau masalah ideologi Songsang adalah LGBT. LGBT merujuk kepada sekelompok golongan yang mengamalkan cara hidup seperti lesbian, gay, bisexual, dan transgender. Perbuatan LGBT ini merupakan perkara yang sangat tidak baik kerana ia akan menyebabkan jatuhnya maruah diri seseorang dan juga keluarga. Terima kasih. Sebelum memulakan perbincangan, izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Jeff Winter Joseph, bernomor matriks 27 DAG 20F2030. Baiklah, kita beralih kepada perbincangan yang seterusnya, yaitu pengaruh negatif budaya luar. Kesan daripada penguasaan hampir semua ekonomi dan politik di setiap pelosok dunia oleh negara-negara besar dan maju menyebabkan budaya asing telah tersebar secara meluas di setiap pelosok dunia. Sebagai contohnya ialah Amerika Syarikat menggunakan landasan globalisasi untuk menyebarkan nilai-nilai, amalan dan norma hidup mereka ke seluruh dunia, termasuklah negara Malaysia sendiri. Oleh itu, rakyat Malaysia haruslah berpegang teguh kepada nilai keagamaan dan adat ketimuran. Kesan daripada penyebaran budaya asing telah menyebabkan budaya masyarakat Malaysia kini semakin menuju ke arah budaya barat. Berikut merupakan contoh pengaruh negatif budaya luar, yaitu yang pertama black metal. Seterusnya ialah budaya pemakaian dan yang terakhir ialah clubbing. Black metal merupakan gejala atau aktiviti sosial negatif yang membawa kepada pemujaan syaitan, dan black metal ini juga diasaskan di barat dan terkenal dengan muzik berentak keras, unsur lirik yang kasar, menjerit dan tidak jelas sebutannya. Mesej yang dibawa dalam setiap lagu yang dimainkan oleh mereka ialah berunsurkan menolak kewujudan Tuhan dan bersefahaman bebas. Seterusnya ialah budaya pemakaian.
Pengaruh budaya yang menjadi ikutan remaja atau belia pada masa kini adalah pengaruh budaya pemakaian yang tidak sopan dan mencerminkan masyarakat ketimuran. Ini banyak dilihat melalui busana atau corak pakaian yang menjolok mata bagi wanita maupun lelaki. Kebanyakan gaya fashion kini lebih menunjukkan bentuk badan si pemakai. Terakhir sekali ialah clubbing. Aktiviti clubbing ataupun kelab malam juga merupakan salah satu daripada aktiviti yang dipengaruhi oleh budaya barat. Istilah clubbing diartikan sebagai satu dunia malam yang penuh dengan kebebasan. Jadi, faktor yang mempengaruhi aktiviti clubbing termasuklah kurang pengawasan ibu bapa terhadap anak-anak, pengaruh rakan sebaya maupun melalui paksaan. Seterusnya ialah faktor-faktor yang mempengaruhi ideologi Sonsang. Antaranya ialah melalui diri sendiri, iaitu perasaan ingin tahu serta kehendak untuk mencuba perkara baharu dalam hidup. Seterusnya ialah rakan. Ajakan rakan paling banyak mempengaruhi kerana mereka mempunyai persamaan dari segi perasaan. Contohnya seperti merokok, buli, punting sekolah, mencuri dan lain-lain. Yang terakhir sekali ialah keluarga. Konflik dalam keluarga menyebabkan remaja menjauhi keluarga dan mencari teman rapat atau pasangan di luar. Yang pertama, pembentukan badan-badan kebajikan oleh kerajaan maupun bukan kerajaan dengan melancarkan kampanye tentang bahayanya ideologi Sonsang di kawasan umum, universiti, media sosial seperti Facebook dan Instagram. Yang kedua, pihak sekolah harus memantau aktiviti karena sekolah merupakan tempat kedua masa yang diluangkan oleh anak-anak dengan memperkenalkan pendidikan seksual. Salam sejahtera, nama saya Sharon, nomor metrik 27DEG20F2020. Oke, kesimpulan dari pembentangan kami adalah kami dapat belajar mengenai apakah itu LGBT yang semakin hari semakin meluasa. Contohnya di peringkat antara bangsa. Semakin banyak negara-negara yang mulai mempertengahkan isu ini sehingga ada negara yang terus menjadikan perbuatan ini sebagai satu jenayah jika diamalkan secara terbuka. Namun begitu, perundangan yang wujud di Malaysia berhubung dengan gejala LGBT ini dilihat agak samar-samar walaupun pada dasarnya telah diperuntukkan perbuatan tersebut sebagai suatu kesalahan secara umum. Pada masa yang sama, terdapat banyak pihak yang tampil untuk mengetengahkan isu ini sebagai satu langkah untuk menangani melalui pelbagai cara seperti seminar, ceramah, program-program berbentuk kesedaran, dan lain-lain. Dengan itu, antara nilai yang harus diterapkan dalam hal ini adalah kepercayaan kepada Tuhan, yaitu mereka harus berkeyakinan wujudnya Tuhan sebagai pencipta alam dan mematuhi segala suruhannya, berlandaskan pegangan agama masing-masing. Sekian. Hari ini saya akan menerangkan mengenai sains dan teknologi. Dalam era ledakan makluman ini, sains dan teknologi amat penting. Sains dan teknologi ini sudah menguasai global ini dengan berluasan. Hampir setiap saat orang menggunakan sains dan teknologi ini dan menyebabkan kita boleh menguasai dan mengawal hampir setiap perkara di hujung jari sahaja. Negara yang tidak mengutamakan sains dan teknologi akan ketinggalan dalam arus pembangunan atau umpama katak di bawah tempurung. Kemajuan sains dan teknologi ini telah mendatangkan banyak manfaat kepada individu, masyarakat, dan negara. Walau bagaimanapun, setiap pembaruan dan kenaikan taraf kemudahan di dunia pasti ada baik dan buruk. Seperti yang kita sudah sedia maklum bahwa kemudahan dunia telah menyebabkan manusia lebih senang untuk meneroka serta mengetahui dan mempelajari banyak benda dari sosial media. Oleh itu, kita dapat mengetahui bahwa sosial media adalah sangat penting dan mempunyai banyak kebaikan juga keburukan.
Semua itu terpulang kepada diri sendiri bagaimana kita hendak menggunakan sosial media. Oke, terima kasih. Itu saja dari saya. Sekarang saya serahkan kepada rekan saya untuk terangkan yang selanjutnya. Sains dan teknologi. Seperti yang kita ketahui, kemajuan sains dan teknologi telah memberikan banyak impak positif maupun negatif terhadap golongan masyarakat. Kemajuan sains dan teknologi yang berlaku di negara kita maupun luar ialah menerusi evolusi telepon pintar. Hasil kemajuan sistem jaringan telekomunikasi menyumbang kepada kepesatan teknologi telepon pintar yang sudah berubah jika dibandingkan dengan sedekat lalu. Kemajuan telepon juga tidak hanya berfungsi untuk perkakas perhubungan, sebaliknya, ianya juga menjadi sebagai mini laptop bagi generasi X, Y, dan Z pada masa kini. Evolusi tersebut akan terus berkembang dengan adanya kemajuan dari segi chip pemproses, keupayaan RAM, jumlah kapasitas storan, dan paling utama adalah fungsi penektarafan telepon pintar. Seterusnya, jenayah internet. Jenayah internet juga merupakan salah satu isu dalam sains dan teknologi pada masa kini. Ini karena internet menyebabkan seseorang boleh memalukan sesetengah orang, dalam arti kata lain, viral. Contohnya seperti seseorang itu menyebarkan tentang sesuatu perkara yang boleh memalukan sesetengah pihak. Internet telah menciptakan dunia baru yang dinamakan cyberspace, yaitu sebuah dunia komunikasi berlandaskan komputer yang menawarkan perkhidmatan yang baru berbentuk virtual, yaitu secara langsung dan tidak nyata. Cara-cara dalam mengatasi masalah sains dan teknologi pada masa kini, yaitu yang pertama dari segi agama. Ini bagi membantu kita mengelakkan bersifat negatif. Karena setiap agama tidak mengajar kita perkara-perkara yang tidak baik seperti menonton pornografi dan lain-lain. Yang kedua, peranan kerajaan. Kerajaan haruslah mendorong rakyat menggunakan software filter, di mana pengguna software filter ini tidak menggalakkan seperti permainan judi dan permainan game. Oke, kesimpulan dari pembentangan kami adalah melalui hal tersebut, kami dapat memahami betapa pentingnya mempunyai sains dan teknologi ini. Karena secara umumnya, teknologi boleh ditakrifkan sebagai aplikasi pengetahuan sains yang boleh memberi manfaat dan penyelesaian terhadap masalah yang dihadapi oleh manusia dalam kehidupan seharian. Dalam bidang teknologi pula, umumnya sesuatu yang baru dianggap lebih baik berbanding yang lama. Walau bagaimanapun, semakin tinggi sains dan teknologi di negara kita, semakin banyak juga isu yang terjadi dalam negara kita, seperti penggunaan sistem dalam negara, remaja terjerumus dalam dunia pornografi, dan banyak lagi. Oleh itu, setiap masyarakat haruslah menerapkan nilai rasional, yaitu dapat berpikir berdasarkan alasan dan bukti yang nyata, dan akan mengambilkan tindakan berasaskan pertimbangan yang wajar. Contohnya, bagi golongan remaja haruslah berpikir secara rasional sebelum melakukan sesuatu tindakan. Sekian.